dalam uh, untuk keluar daripada marriage itu sendiri so uh, undang-undang berkaitan marriage ni lain lah pula nasihat dia kita kena tengoklah dia berkahwin bawah undang-undang Islam ke atau undang-undang adat ke apa ke so that is another issue lah yang kita akan tolong uh, nasihatkan hmm so um, saya nak tanya adakah jenayah rogol dalam perkahwinan ini kita boleh charge bawah hmm. Akta Keganasan Rumah Tangga sebab dia macam kalau kita tengok macam lebih kurang sama je cara-cara nak melaporkannya hmm, hmm. betul kita boleh actually uh, hmm. macam saya cakap tadi there are few sections now yang uh, terbaru dalam Domestic Violence Act Akta Keganasan Rumah Tangga untuk address isu hmm. ni jadi memang uh, uh, bila kita bercakap pasal rogol dan perkahwinan either you can charge bawah Kanun kesesaan atau domestic violence act. Hmm. So, maknanya undang-undang uh, kalau undang undang macam kes rogol dalam perkahwinan dengan domestic violence ni adalah undang-undang federal lah kan. Maknanya betul. tidak terikat dengan mana-mana agama macam kalau undang-undang keluarga Islam lebih kepada negeri. Untuk, ha orang muslim. Hmm betul. Mm. Uh, macam ni siapa-siapa sajalah kan boleh mengambil macam mengambil advantage lah daripada undang-undang yang uh, hanya di terletak di federal, bawah federal jurisdiction kan Correct okay. betul uh, Okay katalah macam sejak hari ini pun uh, dulu pernah uh, pergi mahkamah apa ni kan tengok macam-macam kes lah hmm. ramai ke perempuan yang biasanya akan membuat laporan pasal mereka telah dirogol sepanjang perkahwinan Hmm. Kalau mengikut pengalaman sendiri lah. Hmm. Okay kalau macam saya tak uh, secara personalnya saya tak pernah attend cases di macam for criminal cases lah. Hmm. Tapi uh, untuk mahkamah syariah memang ada. Mahkamah syariah ni maksudnya mereka menggunakan ehem um, Uh, dia live reality yang melalui keganasan dalam rumah tangga ni termasuklah rogol dan perkahwinan semua un men uh, untuk menjadi sebab musabab dia orang keluar daripada perkahwinan tu lah so kalau saya boleh macam bacakan eh, kat sini eh. uh -huh. uh, Okey, penyata, ini pen penyata tuntutan isteri-isteri bagi pembubaran perkahwinan atau perceraian di mahkamah syariah sepanjang 2005 sehingga 2015 okey uh, yang melibatkan keganasan seksual atau rogol oleh suami so ini saya ambil word by word dalam penyataan tuntutan eh ya. tak ada ubah okey satunya saya baca kalau berlaku sedikit salah faham pihak kena tuntut selalu bertindak ganas dan memukul pihak menuntut seterusnya tindakan ganas pihak kena tuntut terus menjadi jadi sehingga ke tahap menakutkan dan mengancam keselamatan diri pihak menuntut okey uh, selepas suami saya memukul saya dia telah memaksa saya mengadakan hubungan seks itu baru satu ya eh, pernyataan tuntutan saya bacakan satu lagi uh, apabila sesisi faham penentang sering membalas dendam dengan memaksa dan melakukan persetubuhan sehingga di tahap di luar kemampuan serta mendatangkan kesakitan dan kemudaratan anggota pemohon so banyak lagi kat sini belasan-belasan lagi uh, penyata tuntutan oleh isteri-isteri semua di mana this is their reality kadang-kadang kan saya boleh kongsikan lah mm -hmm. isteri-isteri ni semua diorang lebih uh, tadi adik tanya kan diorang nak buat tindakan uh, dari segi jenayah ke tak kebanyakan mereka they just want to get out from the situation adik mm -hmm. they just want to like bercerai keluar uh -huh. daripada perkahwinan tu they don't really think about macam oh nak suami kena uh -huh. tangkap nak polis ni ni they don't because to them dia orang punya liberation and freedom tu lebih penting kot ah uh -huh. uh, so that is why you nampak banyak penyata-penyata tuntutan macam ni di mahkamah syariah uh, rather than you know criminal cases against the husband and what not yeah uh -huh. so ah uh, maknanya di sini boleh tak kita simpulkan bahawa kesedaran uh, untuk seorang isteri membawa suaminya ke muka pengadilan kerana kes rogol dalam perkahwinan ini masih rendah ke ataupun uh, masih banyak lagi advokasi yang perlu dilakukan untuk perempuan-perempuan uh, di luar sana terutama kepada isteri uh, untuk mereka sedar yang rogol dalam perkahwinan ini adalah satu jenayah dan mereka perlu membuat sesuatu kita bukanlah nak maknanya kalau suami you rogol you cerai, ha, macam tu kita tak adalah nak meruntuhkan majlis orang lah kan betul tapi perkara ini adalah berkaitan dengan you punya maruah dengan you punya kesihatan tubuh badan dan you punya kesihatan mental jugalah kan biasanya kalau kena rogol orang akan ialah saya dapat sakit hati you punya self esteem tu dah menurun dengan teruknya tak nak dah bercampur dengan orang padahal tak nampak kan betul sakit dalam ni je yang menyebabkan mereka ni lah bertindak macam-macam hmm. um, okay i think my answer to that question yang pertama sekali awareness is not the problem it's hmm. actually perempuan ni bila dia nak membuat satu tindakan There are so many underlying factors yang dia kena consider. Untuk keselamatan diri dia dan juga keselamatan anak-anak dia. So it's not just a, hmm. a a woman bila dia fikir pasal satu benda, dia tak fikir pasal diri dia. There are so many underlying factors. Dan Adib, kalau kita tengok situasi di Malaysia sekarang, undang-undang gagal melindungi perempuan. Hmm. Kita dah tengok case shooting dekat airport Ah uh, dan nak eh, apa nak minta dalam proses minta cerai semua there are a lot of uh, kelemahan dalam sistem perundangan kita yang gagal melindungi perempuan jadi macam mana perempuan perempuan ni semua nak ada confident terhadap hmm. uh, the execution of the law because kita boleh cakap sebagai advocate macam uh, suarakan uh, apa masalah anda gunakan saluran yang betul apa semua. It means nothing if hmm. the system doesn't support the woman that is giving out her her hmm. real life stories. You know, so hmm. I think that is the biggest factor kenapa perempuan tak nak come forward and hmm. mengadu and bring this case. Um, bring their husbands to ke muka pengadilan semua because It's not worth it. adik bagi orang kalau aku bawa kes aku ni ke muka pengadilan, by the end of the day, nyawa aku dan anak-anak aku as is at stake and we are not protected, then what for? That is why again, they come back to, tak apalah. As long as aku dapat keluar daripada situasi ni, aku bercerai, jauhkan diri, cukuplah. Because women just want to stay alive. Ah uh, hmm. so I don't think it's just about awareness. awareness ni kita boleh cakap adik. Betul tak? Kita boleh hmm. cakap oh ini kesalahan jenayah puan, and pun boleh buat report. Polis akan ini. Ya ke? You know? Ha uh, so there are many things lah yang perempuan nak consider. Second uh, bila kita cakap pasal nak meruntuhkan masjid apa maaf apa masjid. masjid orang ni, I think there is an exception towards keganasan. Hmm. Okay? Uh, I can personally bagi tahu I have never been an advocate untuk bercerai-beraikan orang tetapi hmm. kalau dia melibatkan keselamatan diri nyawa klien hmm. I of course I would say that to them. Of hmm. course I would advise Puan dengan apa yang puan dah ceritakan dekat saya dengan apa yang puan dah lalui ini, ini semua behavior of uh, apa keganasan ni this this behavior apa kita nak cakap eh uh, trend aku. bukanlah ha. trend apa uh, ugutan ah dia punya tingkah laku tingkah laku tu berulang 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 and kita tak nampak perubahan hmm. i have to tell uh, the client puan demi keselamatan nyawa anak puan dan puan you need to get out from this situation and hmm. if that means a divorce we have to support you know uh, so kita bukannya sebarangan tau I advise kan untuk bercerai berai ni semua gaduh sikit suami tak nak belanja makan ke apa cerai je puan, no we are not that petty ha uh -huh. tapi kalau dah sampai menjejaskan keselamatan dan nyawa tu kita kena bagi tahulah sebab hmm. apa adik sebab orang yang di dalam trauma dan konflik yang macam ni they cannot have that um chain of thought yang yang clear Do you know, dia dia punya chain of thought tu berseram.